Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera kepada semua Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Wa ala ala Sayyidina Muhammad Yang dihormati Dr. Hanita Hanim Binti Ismail Selaku pensyarah bagi kursus sekolah dan masyarakat Dan rakan-rakan seperjuangan yang saya kasih sekalian Jadi kami dari kumpulan 7 Set 22 kohort 6 Ingin membentangkan isu sekolah dan masyarakat Berkaitan pendidikan khas Hala 7 OKU. Baik, ini adalah ahli kumpulan kami kumpulan 7. Saya Aiman, Mazida, Afika, Nur Anis, Muhammad Akimi dan Ain Najihah. Okey, seterusnya kita pergi ke agihan tugas untuk kami membentang berkaitan Hala 7 OKU. Terdapat enam subtopik yang kami akan membentangkan Yang pertama pengenalan Kedua isu-isu semasa Yang ketiga polisi dan usaha kerajaan Keempat cabaran yang dihadapi Kelima hal tujuh masa depan Yang terakhir adalah kesimpulan Jadi saya serahkan kepada saudari Ain Untuk membentangkan pengenalan terlebih dahulu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Aina Zihah. Saya akan membentangkan tentang pendidikan khas. Amalina dan Azita mentakrifkan pendidikan khas sebagai satu program yang dirancang khusus agar memenuhi pelbagai keperluan murid-murid pendidikan khas. Menurut Jabatan Kebajikan Masyarakat, OKU bermaksud sebagai seseorang yang tidak berupaya menentukan sendiri bagi memperoleh sepenuh atau sebahagian daripada keperluan biasa seseorang individu dan tidak dapat hidup bermasyarakat sepenuhnya kerana disebabkan kekurangan dari segi fizikal ataupun mental. Okey, kemudian ke kepentingan pendidikan untuk golongan OKU Pendidikan berfungsi sebagai media utama untuk membangunkan potensi dan kebolehan individu orang kurang upaya kerana ia menyediakan akses kepada ilmu pengetahuan, kemahiran hidup dan peluang sosial yang setara. Melalui sistem pendidikan yang inklusif dan menyeluruh, individu OKU dapat mengembangkan keupayaan diri dan menyumbang secara aktif kepada masyarakat. Yang kedua, apa pentingnya pendidikan? Uh, pendidikan juga memainkan peranan penting dalam memupuk keyakinan diri dan jati diri dalam kalangan OKU supaya uh, dapat mewujudkan ruang untuk golongan ini berinteraksi secara sosial, menyuarakan pendapat dan mengenali potensi diri. Seterusnya saya akan serahkan kepada rakan saya. Seterusnya, saya akan berkongsi tentang isu-isu semasa yang dihadapi oleh golongan kurang upaya dalam bidang pendidikan. Antara cabaran utama adalah akses yang terhad kepada pendidikan inklusif. Bilangan sekolah pendidikan khas dan program pendidikan inklusif masih tidak mencukupi. Selain itu, terdapat kurangnya penerimaan daripada golongan ibu bapa dan masyarakat tentang OKU dan lokasi sekolah yang tidak fleksibel menyukarkan akses OKU untuk mendapat pendidikan yang setara. Seterusnya, kita berdepan dengan kekurangan guru terlatih. Bilangan guru yang mempunyai latihan khusus dalam pendidikan khas amatlah terhad. Ini menyukarkan pelaksanaan pengajaran yang berkesan kepada murid OKU. Ditambah pula dengan penempatan guru yang tidak bersesuaian. Stereotip dan diskriminasi menjadi isu besar bagi golongan OKU mereka berdepan stigma negatif dalam masyarakat dan rakan sebaya seperti kes-kes buli dan diskriminasi dalam bidang pekerjaan selepas tamatnya persekolahan. Akhir sekali, kemudahan fizikal di sekolah yang tidak mesra OKU menjadi salah satu halangan bagi golongan OKU ke sekolah. Infrastruktur seperti rem, tandas khas serta bilik khas masih tidak mencukupi. Alat bantu mengajar yang bersesuaian juga sering tidak disediakan dengan lengkap. Ini menunjukkan bahawa banyak lagi perlu dilakukan bagi memastikan golongan OKU mendapat hak pendidikan yang setara dan bermaruah. Baik, seterusnya kita akan lihat beberapa polisi dan usaha kerajaan yang penting dalam memperkasa pendidikan khas untuk golongan orang kurang upaya. So, first adalah Akta OKU 2008. Jadi melalui akta ni kerajaan menjamin bahawa individu OKU mempunyai hak yang sama untuk mendapatkan pendidikan tanpa sebarang bentuk diskriminasi dan juga menetapkan tanggungjawab pihak yang berkaitan untuk menyediakan kemudahan yang sesuai dan inklusif. Okey. Yang kedua, PPI ataupun kita sebut pelan pendidikan individu So dia merupakan satu dokumen perancangan pembelajaran yang disediakan khas untuk murid berkeperluan khas dan membantu guru menyusun pendekatan pengajaran yang bersesuaian dengan keupayaan dan potensial murid. Okey, jadi kerajaan juga memperkenalkan program pendidikan inklusif singkatan dia PPI juga sama tapi perkataan dia yang beza. Jadi yang membolehkan murid OKU belajar dalam kelas arus perdana bersama rakan sebaya. Jadi program ni bukan je membantu mereka dari segi akademik tapi juga dia membina keyakinan diri dan kemahiran sosial. Jadi finally kita ada pelan pembangunan pendidikan Malaysia tahun 2013 hingga 2025. So pelan ni dia menekankan kepada Prinsip akses Equity dan kualiti pendidikan Untuk semua Termasuklah murid berkeperluan khas Antara Usaha yang digariskan Adalah seperti peningkatan Latihan guru Penyediaan BBM yang sesuai Dan penambahbaikan Infrastruktur sekolah Jadi kesimpulannya kat sini Untuk usaha dan polisi kerajaan ni Dia membuka ikan komitmen yang berterusan untuk buat sistem pendidikan yang lebih adil, inklusif dan mesra OKU. Okay. Assalamualaikum, saya Mazida Saya akan present 4 cabaran dalam pendidikan khas Hala 7 OKU Untuk cabaran pertama iaitu Kekurangan guru terlatih Guru yang berpakaran dalam pendidikan khas Hanya ada segelintir sahaja di setiap sekolah Di mana tak semua guru memiliki kepakaran Dalam mendidik murid berkeperluan khas Untuk penyediaan strategi pengajaran berkesan pula Sukar dilaksanakan Untuk keperluan pelbagai murid Contohnya, murid OKU ada buta ada pekak, ada bisu, ada autism, ada slow learner. So, latihan khas seperti pengurusan tikah laku, teknik pengajaran individu atau penggunaan alat bantu pembelajaran khas masih terhad untuk di semua sekolah. Untuk kekurangan kedua pula, di mana kekurangan infrastruktur mesra OKU kemudahan yang disediakan di sekolah adalah tidak cukup seperti laluan berkursi roda, tanda khas, kekurangan alat bantu mengajar khas seperti bantuan buku beril untuk uh, OKU buta, peranti pendengaran untuk OKU pekak juga masih terhad. So ini akan menyebabkan pergerakan dan pembelajaran murid itu sendiri akan terhad untuk cabaran ketiga sikap dan penerimaan masyarakat. Okay, sikap dan penerimaan masyarakat terhadap murid OKU ni masih stik, Masih rendah lagi, tiada empati daripada uh, daripada ibu bapa, guru dan pelajar-pelajar lain. Selain itu orang awam juga masih kurang kesedaran hak golongan OKU. Ha, contoh tandas OKU disalah gunakan, parking OKU salah digunakan. Ini ini menunjukkan stigma. Stigma daripada pemikiran orang uh, orang lain terhadap OKU ni masih rendah. Untuk ke, uh, untuk cabaran keempat, kekurangan kolaborasi dengan ibu bapa. Kat sini kita boleh melihat berlibatan ibu bapa masih rendah untuk untuk menggalakkan uh, pelajar OKU ini teruskan sekolah Lepas tu selain itu juga ketiadaan sokongan padu antara keluarga dengan sekolah uh, Contoh seperti ibu bapa tidak menggalakkan anak-anak mereka yang, yang mempunyai anak OKU ini untuk hadir ke sekolah untuk menerima pembelajaran khas Okey untuk seterusnya saya tunjukkan keratan uh, akhbar pada tarikh 24 Jun 2025 menunjukkan pendidikan inklusi di Malaysia pelaksanaan dan cabaran. Ya e, kat sini kita boleh tengoklah antara cabaran kekurangan guru terlatih dan pendidikan inklusif untuk penambahbaikan fasiliti dan sumber pelajaran seperti istimewa dan penerimaan masyarakat terhadap pelajar berkurang khas yang masih perlu dipertingkatkan. Selain itu pihak KPM juga perlu meng, uh, perlu berusaha gigih untuk meningkatkan pendidikan khas inklusif ni dengan menyediakan aspek latihan guru, penyediaan fasiliti dan kesedaran masyarakat. Secara kesimpulannya, dalam mendidik murid OKU ini, kita memerlukan kerjasama daripada semua pihak termasuk guru, orang awam, ibu bapa, NGO, KPM, Okay, sekian sahaja daripada saya Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Nama saya Nur Anis Binti Mufid Zailani Saya akan membentang slide mengenai halat tujuh Masa depan dalam pendidikan untuk pelajar OKU Terdapat lima perkara utama yang perlu kita beri perhatian Iaitu yang pertama kita perlu ada usaha untuk memperkasakan pendidikan inklusif melalui penyediaan bahan pembelajaran yang sesuai, latihan guru serta penggunaan teknologi yang menyokong keperluan semua murid termasuk murid OKU. Yang kedua, kita perlu melatih lebih ramai lagi guru khas supaya guru yang mengajar benar-benar faham dan bersedia dalam menangani keperluan pelajar berkeperluan khas. Yang ketiga, infrastruktur sekolah harus mesra OKU seperti kemudahan RAM, dan khas dan tempat letak kereta khas ini bagi menjamin akses pendidikan yang adil dan selesa. Yang keempat, pelajar juga perlu memerlukan program sokongan psiko sosial melalui kaunseling dan aktiviti interaktif untuk membantu mereka membina keyakinan diri dan kesejahteraan emosi. Dan yang terakhir, bekerjasama erat antara sekolah, keluarga dan komuniti sangat penting supaya sokongan yang diberikan kepada pelajar bersifat menyeluruh dan berterusan. Sekian daripada saya. Assalamualaikum, nama saya Muhammad Hakimi bin Abdullah dan sebagai kesimpulan bagi pembentangan ini, pertama sekali kita perlu tegaskan bahawa pendidikan khas adalah hak bukan ihsan. Ini bermakna setiap individu yang mempunyai keperluan as, keperluan khas berhak mendapat pendidikan yang bersesuaian dengan keperluan mereka. Ia bukan sesuatu yang diberikan atas dasar belas kasihan atau budi bicara tetapi satu tanggungjawab yang perlu dipikul oleh negara dan masyarakat. Tanpa akses kepada pendidikan yang adil dan menyeluruh golongan ini akan terus terpinggir daripada arus pembangunan. Perubahan dalam pendidikan khas tidak boleh berlaku secara bersendirian. Ia memerlukan komitmen dan kerjasama daripada pelbagai pihak, terutama kerajaan perlu memastikan dasar dan uh, kemudahan pendidikan khas dilaksanakan dengan berkesan. Di mana pihak sekolah juga perlu menyediakan persekitaran yang inklusif dan guru yang terlatih. Masyarakat uh, perlu lebih peka, prihatin dan menyokong usaha ini. Dan yang paling penting, keluarga perlu sentiasa berada di sisi anak-anak uh, mereka sebagai penyokong utama dalam proses pembelajaran dan perkembangan, perkembangan uh, diri. Di mana pendidikan khas bukanlah uh, isu sampingan, ia adalah tanggungjawab bersama dengan usaha bersepadu dan sokongan berterusan kita boleh membina uh, satu sistem pendidikan yang lebih adil dan inklusif untuk semua murid tanpa mengira keupayaan mereka. Baik, itu sahaja daripada kumpulan kami, kumpulan tujuh. Kami minta maaf sekiranya ada kekurangan sewaktu kami membentangkan isu sekolah dan masyarakat berkenaan dengan halal tujuh OKU. Yang baik daripada Allah, yang buruk daripada kami sendiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.